Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. So hari ini kita sambung lagi dengan topik bearing di bawah topik selection of bearing. Okay. Tapi untuk kes yang hari ini dia sedikit berbeza dengan yang kita belajar hari itu. Hari itu kita belajar selection of bearing based on catalog rating. Tapi kali ini kita different sikit. Kita nak tengok untuk kes di mana kita nak pilih bearing untuk kes higher reliability. Maksudnya untuk kes ni higher reliability ni maksudnya adalah greater than 90% reliability ataupun 10% failure yang kita dah belajar sebelum ni lah. So greater than 90, maybe 91, 92, 93, 95% of reliability. Okay, dan dia punya correspond failure. Alright, so basically idea dia sama macam sebelum ni. Kita akan kira a life of bearing. So life of bearing untuk kes ni kalau kita boleh represent dalam bentuk gambar aja sebelum ni. Okay, so dan kita tahu sebelum ni life of bearing ni kalau kita plotkan dalam bentuk load dan juga life, okay, dan kita bagi apa hari tu log log P dan juga log L. Okay, this log L dan log P. So basically apa yang kita akan nampak, kita akan nampak this straight line untuk case L rating L10. Okay, so bila kita tingkatkan reliability, sebenarnya dia akan offset this catalog rating dia ataupun life L10 ni jadi ke bawah lah. So semakin tinggi reliability, okay, higher reliability, so dia akan offsetkan this L10 punya graph ni ke arah ke bawah. So ini adalah untuk case higher reliability lah. So ini adalah maksudnya reliability 90%, yang ke bawah ni adalah higher than 90%. So dia akan idea dia biasa dia akan turunkan left lah. So kalau kita ambil let's say P yang sama, yeah, let's say this P. Okay, so apa jadi that? So bila dia intersect dengan this graph, okay, so untuk L10 basically dia higher reliability. Okay, tapi kalau kita turun ataupun kita tingkatkan reliability, so dia akan turun ke bawah lagi lah. So L2 ni lebih bawah untuk load yang sama, yang acting ke dalam bearing punya sistem lah. So dia akan mengurangkan life of the bearing tu sendiri lah. Sebab apa kita kena consider higher reliability requirement? So mungkin designer ni takut untuk design ataupun untuk application yang critical. Contohnya untuk mungkin dia design untuk nuclear punya application yang memerlukan bearing tu kena pastikan dia punya rating tu lebih tinggi lah. Sebab dia takut benda tu patah. Sebab kalau kita menggunakan L10, okay, rating life L10 ni, kita masih ada that kind of possibility that pada ketika cycle tu dia ada possible 90% survive tapi 10% failure. 10% failure tu dia takut lah. So apa dia buat, dia tingkatkan lagi reliability, mungkin 95% ke, maksud 95% reliability, 5% failure pada ketika L. Let's say untuk case ni kalau kita buat P yang sama ni pada ketika L2 tu, dia tahu that pada ketika tu mungkin 95% survive, 5% failure. Okay, so usually kita tingkatkan reliability ni untuk tempat yang kita consider critical, dia punya application lah. Tapi most of the time industry dia akan menggunakan reliability L10. Right, so kita dah tahu the idea dia. So idea dia kita nak turunkan, kita nak tingkatkan reliability ataupun kurangkan possible failure, okay, di dalam bearing. Okay, so apa yang, macam mana kita nak cari this life ni untuk bearing, untuk case yang kita tingkatkan reliability? So kita akan gunakan this equation. So kita panggil sebagai L5. Okay, L5 adalah
So kita ada satu faktor di sini yang kita consider di dalam ni adalah reliability factor KR ni. So kali dengan L10. okey. Dan usually reliability factor ni adalah nombor kurang daripada 1 lah dia 1 ke bawah lah sebab live dia, kalau kita tengok, even kita tengok di dalam graf ni pun reliability tu dia akan menurun lah, dan dia menurun, so patutnya dia akan lebih kurang daripada nilai L10. okay. Alright, so ini dia punya equation dia, ataupun kita boleh replace L10 yang kita dah belajar sebelum ni. Kita tahu L10 itu KR, so dia adalah C divide by kita punya radial load, equivalent radial load kali dengan eksponen A. Okey, sebab kalau kita tengok pun sebenarnya A ni sebenarnya dia maintain saja lah so di slope ni maintain saja, cuma dia offsetkan ke bawah lah sebab tu equation tu dia masih bentuk yang sama lah Alright, so ini kita punya equation yang kita akan gunakan untuk kira rating live yang greater than 90%. So let's say kita pilih L5 ni. So L5 adalah kita panggil sebagai rating live. Okay, rating live greater than 90%. Dan kita ada lagi satu nilai kuantiti kita kat sini yang kita masih tak tahu lagi adalah nilai KR tadi adalah reliability factor. Okay. So kita consider lagi satu factor untuk case yang ni higher reliability dan 90%. Okay. Alright, so kita ada L5. okay. So kenapa L5? okay. So kalau kita tengok buku lain, dia sebenarnya berubah. Kalau let's say saya nak gunakan 96%, saya akan guna L4. Tapi dalam buku ni, buku teks yang kita guna, dia consistent L5 lah. So jangan keliru, L5 tu adalah 95%. Sebenarnya dia adalah rating life greater than 90%. So kalau even saya guna 99% pun, reliability 1% failure, still saya mesti menggunakan L5 lah. Tapi kalau buku lain, contohnya buku Shigley, dia akan gunakan berdasarkan tu. So dia akan tulis L1 untuk 99%. Tapi buku ni kita maintain macam tu. L5 tu adalah rating life greater than 90%. Dan isu dia sekarang ni adalah of course KR, sebab C hari tu kita tak ada isu, kita refer dua table sama ada untuk ball bearing ataupun roller bearing, kita boleh dapatkan nilai basic dynamic load rating C ni. P adalah daripada loading application tu sendiri. Okay, kita boleh cari eksponen ni sama ada dua value hari tu, sama ada 3 untuk bearing dan 10/3 untuk roller bearing. So tak ada isu itu. So isu sekarang adalah KR. So mana kita nak dapat nilai KR? So nilai KR kita akan refer satu lagi figure. So figure 10.24. So kita tengok sikit macam mana figure 10.24 tu. Okay. So saya copy benda ni dan saya paste. So ni saya rasa hopefully semua nampak, ni adalah figure 10.24. okay. Let's say saya kecilkan sedikit lah supaya boleh muat sikit di dalam ni. Okay. Ini 10.24. So basically dia adalah life adjustment factor versus reliability. Okay. So kalau L10, okay, kalau L10 basically kita akan guna yang ni lah, reliability 90%. Untuk L10 basically dia adalah reliability 90% lah. So usually KR dia adalah 1 lah. So dia akan jadi balik sebagai original equation lah. Okay. So kalau ni 1, samakan sama macam L10 yang biasa lah. Dan kalau kita tengok, kalau reliability higher tadi, macam yang saya explain tadi, dia akan menurun lah nilai dia. So nilai dia paling tinggi adalah 1 untuk 90%, dan dia akan semakin berkurangan sampai of course 99% reliability lah. So kita takkan boleh buat 100%. Sebab apa? Dia juga still ada possibility untuk patah pada awal lah. Kalau design tu
let's say kalau kita machine bearing itu tidak elok lah so this still ada that kind of possibility untuk patah. Sebab tu tak boleh sampai 100% lah so kalau kita tengok kalau untuk 99% ataupun 1% failure, so dia lebih kurang 0.2 nilai KR lah so let's say kita ambil satu contoh kat sini lagi contoh yang seterusnya. Let's say kita ambil yang ni 94%, L5 still kita nak cari dia punya KR lah so KR dia adalah, so tarik kat sini dan intersect sini, so dia punya KR dia adalah lebih kurang 0.7 untuk case reliability 94% lah so ni cara nak menggunakan this figure life adjustment factor versus reliability factor. Alright, so dapat nilai KR, so kita boleh masuk balik dalam equation ni tadi dan kita boleh kira life lah life of this bearing. So pada ketika ni L5 ni dia ada possibility dia kurang daripada 1 million cycle lah so dia ada that kind of possibility. Tapi untuk case L10 sebelum ni dia tak ada possibility kurang daripada 1 million cycle. Sebab kalau kita kurang daripada 1 million cycle berarti kita salah kira, maksudnya kita pemilihan size bearing itu tidak sesuai lah dengan kita punya application. Okay, so saya rasa setakat itu dulu kita punya tu. Okay, so kita sambung lagi dengan saya rasa dah habis dah topik kita untuk bearing. Nanti kita akan tengok satu example macam mana kita nak gunakan semua equation yang telah kita belajar sebelum ni dalam satu example lah supaya kita boleh faham macam mana nak guna table, nak guna this figure berdasarkan soalan yang diberi. Setakat itu untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi untuk example. Bye bye.